Oke, Dantor. Lock. Go. Tuh. Si Tore masuk suka dia tuh. Oke yang ngikut. Okinya pisah motor. Oke, baik duluan. Tor mana, Tor? Wah, Tor masih di situ. Sip. Cakep. Lagi ya. Tuh, dua, go. Hoki, hoki, hoki. Ini Ki. Hai, hai. Hai, jangan. Tor dan Hoki. Hoki, nangkring di HP. Mantap. Oh, Tor sama Hoki. Go. Mana anak-anak nih? Go, go, go. Gak mau. Ulang semua. Lagi ya. Thor sama Hoki. Go. Oke. Wush. Wow. Kena angin. Kena angin. Oke. Oke. Tor. Mana Tor? Tor. Hah? Tor mana Tor? Ini dia Tor. Hampir hilang. Gak kepantau. Salah ngamerain. Thor dan Hoki, mantap. Hoki kecapean.